yang sikit-sikit ya. So hari ini kita akan teruskan lagi tradisi resensi buku kita. Dengan hari ini kita akan mendengar ulasan buku Afrika Aku Main Lagi daripada Dr. Jamilah dari Institut Amin Dibaki. Jadi tanpa membuasa, saya silakan doktor untuk mengulas buku. Silakan. Sebelum tu saya perkenalkan buku saya yang pertama, Laki Aku Negro Kau Peduli Apa. Buku ni bukan cerita kisah laki bini suami yang macam sekarang tu ya. Siapa di sini yang pernah baca? Ada yang pernah baca? Tadi ya, belum pernah baca. Okey. Ceritanya kisahnya masa satu hari saya baca buku, baca manjala, baca surat apa. Orang bercakap tentang perkauman di Malaysia, racism. Saya dengan rasa yang sangat marah, saya duduk dan saya menaip selama 10 hari. Apa kau cakap pasal racism ni? Aku ni masa racism. Tapi aku tak emotional pun macam tu kan. So lama 10 hari tu saya taip sambil ketawa dan menangis. Dan saya bagi dekat Tuan Zamri Muhammad. Kebetulan saya pernah ikut kursus dia. Saya kata kat Tuan Zamri, adakah orang nak baca buku merapu macam ni eh? So bila dia dapat, dia kata it's too good, wonderful, macam tu lah. Lepas tu saya kata Tuan Zamri buatlah buku tu. Saya tak tahu, saya tak kenal siapa, dan saya tak tahu siapa penerbit, saya tak tahu. Lepas tu dia bawa lah ke Putih Press. Dan Putih Press lindung-lindung dalam masa 6 bulan siaplah buku ni, dan keluar bulan Mac 2016. Bila keluar, saya terkejut sebab saya dipanggil oleh Semak Pali Malaysia, Radio Era something. Kemudian saya masuk juga web bernama, cakap buku ni is like something new lah, different lah. So kalau tengok dalam Goodreads, review pun dapat 4.3, 4.4 lah. Banyak lah, review-review bagus lah. So it's a new things tentang buku ni. Okay, saya telah berkahwin dengan warga Afrika dari Uganda. Ada anak 4 orang. So perjalanan hidup selama 20 tahun menghadapi masyarakat Malaysia yang racism. Anak saya kena bully. Saya sampai letak kat sekolah antarabangsa. So then satu hari, after dah dapat 4 orang anak yang kecil-kecil, we have some money untuk balik kampung. It cost about 30,000. So bila first time balik kampung, saya sangat terperanjat yang Africa tu totally different daripada pemikiran orang Malaysia. Jadi dalam buku ni sebenarnya saya nak ceritakan betapa bodohnya orang Malaysia. Kita ni so prejudice, so racist sebab kita ignorant atau jahil. Okay, that's why bila saya tulis buku ni, saya ingat balik kebodohan-kebodohan saya yang bertanya soalan kepada suami saya. Contoh eh, ni soalan first time saya student UIA. Then pencerah bagi tugas, kalau you nak pandai bahasa Inggeris, you jangan cakap dengan bangsa sendiri, you kena cari orang asing. So mula-mulalah kami punya assignment duduk dekat kantin, cari siapa foreigner yang kita nak practice our English kan. Jumpa lah si negro ini.
So, soalan dia kan, tempat awak panas ke sejuk? Dia cakap sejuk. Eh? Tempat awak sejuk. Tapi kenapa awak hitam? Very bad kan? Budak UIA, mulut kata, mulut kurancak. Aku bertanya selambar, si negro ketawa. Apa punya soalan korang ajar dekatnya? Kenapa awak tanya? Yelah, bukankah awak hitam sebab cuaca di negara awak panas? Ah, si negro ketawa lagi. Awak ni tak belajar geografi ke? Aku ketawa sebab terasa macam bodoh sangat. Belajar geografi masa dulu-dulu tapi dah lupa. So, si negro ni berkata, orang kulit gelap bukan sebab duduk di cuaca panas. Awak ingat kalau kita letak orang Melayu di tempat Eskimo 100 tahun, mereka akan jadi putih? Tahu? Banyak lagi, a lot of question and question and question. Lama terkahwin. Orang cerita tu kan? Okay, bila Malaysia pergi ke Afrika tu, sampai first time kan, turun dari airport Kampala, NTB, keluar-keluar. Eh, sejuk. Pak awak sejuk kan? And then bila jumpa family, first time kan, tak jumpa family belah sana kan. Kita with hours eh, from Kedah eh. This is very relaxation kan. Kita ni from, dengar a lot of buruk lah Afrika ni. Miskin lah, kebuluran lah. Perut buncit-buncit lah. Kan? Bila saya pergi jumpa family husband, saya punya terkejut lah. Dia orang, cara dia salam, very polite. Kita suka kata orang Melayu ni bersumpah kata kan? Lalu dia bahasa kan? Mereka ni bersalam, duduk bawah. Macam suami saya, bapak dia duduk sini kan? Suami saya kena duduk bawah. Kena perlu kasih menunjuk. Sebab benda ni berlaku di airport tau. Saya syok tau. Sebab adik ipar kan, main dekat airport. Salam kita dia buat macam ni. Dekat airport. Kejut kan saya kan? Lepas tu berlakulah eksplorasi ke Uganda kan. Pergi merata adik-beradik semua, dah lama tak balik kan. So membuka minda lah. Tengok different things. So balik tu, so bila, saya nak tulis lagi, ni cerita dah panjang ni. Balik dah 2-3 kali, last kali saya balik kan. Saya dijemput bercakap dalam satu conference wanita, persidangan wanita Islam kan. So dia orang, respect orang Malaysia lah kononnya kan. Saya bercakap, bagi kursus kat sana, research method kan. So, saya tulis semua lah ni. Tu lah yang 20 tahun punya kehidupan, saya curahkan dalam sebuah buku ni lah yang berharga RM15. Dan sekarang ni baru kira 9 bulan lah. Sudah cetakan ketiga lah. Dah dekat 10,000 lah. So, tahun lepas bulan 8, suami saya dah tak balik. Suami saya dia selalu balik, saya yang jarang balik sebab perlukan kos yang besar. So kali ini suami saya kata, jom kita balik sebab saya dah lama tak balik. Okey, kali ini kita balik, saya nak tulis buku pasal Afrika, negara lain pula. Okey, cari duit. So this why come this book Afrika aku main lagi. Saya travel to 4 negara selain pergi ke Uganda. Dan kita pergi ke Rwanda, saya pergi Kenya, saya pergi Sudan. So, bila balik, kos untuk travel saja RM50,000. Buat orang lah, anak saya 2 orang. Then, saya nak cari penerbit. Saya rasa penerbitan di Malaysia, dia hanya bayar 10%. Dan bayar selepas tahun. Buku ni RM1,000 saya boleh dapat lagi kan. So macam mana saya nak cover balik RM50,000 yang saya telah spend? So saya terbit sendiri. So keluarlah buku ini yang 316 pages. Saya cuba memenuhi semua permintaan. Apa yang orang komen dekat Goodreads, dekat Facebook, macam-macam lah. Kalau dia masuk Facebook saya, jangan ajak pun tengok apa yang orang tak suka tentang buku ini. Satu ialah kulit dia, so gelap.
bila saya pergi ke Afrika, saya kata, kenapa kita selalu memandang Afrika tu benda gelap? Dia tengok buku-buku Afrika, mesti buku sedih. Kenapakah kehidupan itu begitu menyedihkan? So, the new concept is Africa should be colourful. Kan, dunia ni adalah berwarna-warni. Kita hidup kita ni berwarna-warni. So, dalam buku ni, dia menggunakan kertas ni, kertas bulky, which is putih, which is... sebenarnya kertas ni high class, tapi orang Malaysia ni pun tak faham. Kan, dan mereka kata buku ni macam low class. Ini sebenarnya ialah cahaya dari India kan. And then mereka komen color gambar ni sikit. Kenapa buku ni tak color? Dan saya pun argue dengan penerbit saya. Gambar ni adalah gambar rare. Kenapa orang yang pergi Afrika saya rasa? Dan benda ni sangat really, kata, berharga bagi saya. Jadi bila keluar buku ni saya agak perang juga lah. So, jadi apa saja yang orang tak setuju tu saya buat lain. Tulisan besar, mak saya sendiri boleh baca, kecil. Dan saya buat totally colour, full page. And full colour, saya rasa saya cuba bagi everything saya ada. And saya beli kamera mahal ni, mahal, RM3,000. So, saya try to give everything. Nak tunjuk yang Africa is macam ini. These poor countries macam ini, eh. So dalam buku ni adalah cerita, okay, ada 7 bab. Bab pertama, kisah-kisah yang tertanggal. Sebab dalam cerita ni, saya baru tahu yang orang Malaysia ni, dia pun suka nak sibuk peribadi orang. Bila dia tahu penulis tu siapa, dia nak tahu laki dia muka macam mana, anak dia hitam ke putih. Eh, ada seorang tu main jumpa saya, pegang tangan saya sambil menangis. Doktor, dia kata, doktor ni buat kasi nangis lah. Saya terkejut lah kan. Dah lah, boleh tak saya tengok lelaki doktor? Boleh tak saya tengok kawan anak? Saya dah hati. Kita kan tak biasa ada buku kan. Kita tak biasa popular. Kenapa kita nak letak doktor Hayah Bilal? Sebenarnya saya tak suka dikenali. Saya cakap dengan peti press, saya nak pakai perdah boleh tak? Bila saya keluar-keluar, promosi saya pakai perdah. Sebab dia ni cerita benar. Saya cerita macam mana saya dekat PABG sekolah. Saya kata kat PABG tu, boleh tak guru besar cakap dekat assembly? Saya ni emotional sikit lah. Boleh tak guru besar cakap kat assembly yang semua manusia adalah sama? Macam tu kan. Sekali cukup lah. Jadi saya tak nak lah sekolah tu kemungkinan ada cikgu ni baca. So that's why saya letak Hayah Bilal. Eh, tapi bila dah jadi popular, rupanya saya ni tak faham sangat buku ni bila kita terbit, kita juga kena jual. Aku ingatkan aku buat je. And bila dah kena keluar ada promosi tu, barulah saya baca-baca macam buku. Saya ambil keluar satu falsafah, perkataan, buku kita tanggungjawab kita. Buku saya, akulah kena promote. Orang lain pun dia tak pilih raja dia. Kalau aku rasa mesej dalam ni penting untuk semua rakyat Malaysia tahu, aku lagi kena promote kan. Duduk tunggu orang dah tak jadi kan. So, saya masuklah dalam Facebook. Saya tak pernah ada Facebook, baru nak buat Facebook. Dan duduk ni lah, tanya mentor, belajar-belajar kan. So, akhirnya setiap hari saya mesti update 2 story. Dan cerita pun, follower pun dah ramai. Saya pun tak tahu follower nak tengok macam mana, tak tahu. Tapi kira macam gembira lah bila orang review yang bagus kan. Okay, cerita yang jadi bab kisah yang pertama adalah kisah-kisah yang tertanggal ialah orang tanya, macam mana boleh bercinta dengan negro? So ada dalam buku ni. Apa yang tak ada dalam buku ni sudah tercover ni lah. Dalam ni saya letak gambar sebelah saya, malah nak cakap. Ah, korang nak tengok sendiri lah. Cik nak masuk dalam Facebook lah. Lepas tu tak tunjuk gambar kan. Ni suami awak lah. Lepas gambar ni Nigeria mana kan. Lepas tu boring lah Malaysia ni. Dia pun suka nak tahu peribadi. So akhir dia saya kata, boleh, okay, aku kena keluar dan tunjuk siapa diri aku.
Sebab aku benar, bukan aku salah kan. Aku bukan buat benda salah kan. So, jadi dalam buku bab kedua, saya cerita pergi Uganda. Tapi kali ni, saya ni, saya ada baca buku Ibnu Battuta. Dua kan, dua tu. Buku travelog, saya beli semua buku travelog. Dia Aisyah Nadi. Dengan saya. Aisyah, apa saya kata? Buku dia ni, teachers right? Sorry lah, bukan saya nak kutuk kurang kan. Tapi saya kata, just menunjukkan aku sampai satu tempat. Kan, aku duduk kat sini, aku duduk sini, aku duduk sini. No, my book should be different. Because, aku ni orang ilmu, aku nak share ilmu. Bukan aku nak tunjuk aku pergi Afrika. Tapi aku nak tunjuk budaya-budaya Afrika yang orang semua tak tahu. Eh, contohnya kan, Jepun ni, Islam dan Kristian. Siang, di masjid gereja kan, malam mesti pergi kat Tok Bomo. Tok Bomo tu nombor satu. Dan Tok Bomo ni, ada yang masih lagi buat upacara pembunuhan tau. Macam yang Tim Mula Fandi tu. So, saya kena tanya husband saya. Eh, Malaysia bila cakap, you dari mana husband you, Uganda? Oh, dia Amin. So, saya kata, nak cari news pasal dia Amin. So, pergi kat museum, tanya husband. Argue-argue dengan adik-beradik. Adik-beradik husband lah. So, macam dia kata, you kalau nak tulis cerita Idi Amin lah, tulis satu buku Idi Amin from Malaysia Perspective. I bawa you jumpa dengan Idi Amin punya macam advisor lah. Tapi very old lah. I kata I takut nak pergi terlalu deeper kan. I just surface je. Malaysia ni tak mau tahu ni lah, very Indian kan. Dia pun nak tahu yang sensasi lah. And so I bring a new perspective in this book. And benda-benda yang like suku kaum, kita tahu tak, mereka ni suku kaum ni terlalu banyak sampai kita tak faham. So, kita bagi kita yang baru tengok semua kulit hitam kan. So, saya tulis ni dalam bahasa yang lawak kan. Saya kata, orang Malaysia bila tengok semua hitam kan, kau tak sebohong lah, kau pun macam aku kak kan. So, saya tulis bahasa bercakap lah. Sebab tu bila you baca, you akan rasa engage lah. Rasa macam orang bagi saya kat jam lah kat Facebook. Masa cakap jam ni tengah cakap dengan aku kan. So I'm talking about apa? The differences. Suku kaum, language yang orang Melayu tak faham tau. So Lendan, okay macam ni lah. Penulis bila dia tulis, you kena baca under the line, between the line, beside the line, macam tu lah kan. After all, everything about buku ni ialah saya nak ceritakan tentang kebesaran Allah. Itu lah, mesej je. Sebab tu, intro dia saya gambar surah Al-Hujurat, surah Al-Rum. Bagaimana Allah menciptakan manusia ni berjenis-jenis, bersuku kaum, berbagai bahasa. Kita dengar tu macam tu je. Tapi bila kita pergi, kita tengok manusia, baru kita faham. Ayat tu sebenarnya is very deep. Macam suku kaum apa ni? Sebenarnya Baganda kan. Dipo ni antara dipo dipo tengok, dipo akan faham. Ini bangsa apa macam apa? Dia ada different tau. Macam kita kan, kalau kita pergi ke Sabah, Sarawak, Murut, Bidayuh semua kita tak faham kan. Macam itulah. This is bab Uganda. Bab 3 is Rwanda. Uganda and Rwanda ni is macam Malaysia Thailand lah. Kami naik bas pergi ke Rwanda, tak boleh masuk, kena halau, tak ada visa, patah balik. So, it's a very good lesson. Pergi dengan tak ada ilmu kan. And then, eh, dah France tu nak masuk Rwanda tak boleh. Naik bas from Kampala pergi Kenya, 14 jam dengan bas. Then we explore lah Kenya. Ada explore ni bukan apa pun. Sebab apa, it's very costly yang nak cerita kat you. Kenya ni, pelancongan tu is money. Kan? Korang tengok, nak masuk zoo je, $50 US. Kami 4 orang, 1000 takkan nak masuk zoo kan? Pergi tengok zirafah je lah, $10. RM40 orang, $60. So, kan? Satu lah. Tapi, a lot of question. Jumpa orang question, question, question. Our driver, we hire a driver and question, question.
So from Kenya, masuk bab 3. From Kenya, kita minta visa masuk ke Rwanda, 30 US seorang, 4 orang. Naik flight from Kenya to Rwanda, baru boleh masuk. Bila saya pergi Rwanda kan, first time bagaimana, I'm shocked. Totally different. Rwanda ni macam Singapore. It's very clean, very efficient, no crime. Everybody boleh jalan kaki tengah malam, tak ada apa berlaku. Very, very clean. It's like Singapore. And dia punya penasihat is all Singaporean. So kan, it's a new dimension, new perspective. Lepas tu, the hired the driver, take us around negara 1000 bukit. Memang tak ada flat land, semua bukit je. Naik bukit, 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 bukit. Okay. Dalam kereta tu, Asma ni banyak language kita tahu kan. So, many things, saya tanya. Driver tu cakap, okay, macam mana boleh jadi bersih macam ni? Then bawa orang pergi ke Genocide Memorial. Peringatan pembunuhan beramai-ramai Rwanda tahun 94. Hampir 1 juta orang dibunuh. 1 juta orang tau. It's too many. It's between Hutu and Tutsi. Orang Hutu ni is the people in power. Kita tak suka dengan Cina, kita bunuh semua Cina. Macam tu lah. Jadi macam mana presiden ni dengan orang menteri-menteri ni bagi orang benci tau. Benci, benci, benci kat Tutsi. Kita ni kita tak faham. Tengok Hutu dengan Tutsi ni sopo hitam kan. Dia pergi dekat Tutsi ni hidung panjang sikit. So dia ukur-ukur hidung. Hidung panjang kau Tutsi. Kan? Very interesting sebab sampai di Genocide Memorial tu intro je menangis semua tengok. Ish. Dia, saya tak pernah sampai ke apa? Kampasya. Yang dia orang cakap killing feel kan? Tunggu orang macam tu lah. And baca all the story. Sampai satu bilik tu saya tak boleh masuk. Dia memang kumpulkan semua tulang-tulang semua. Cakap dengan saya, you ambil yang gambar tu. Tapi gambar tu saya masuk dah ni. Saya sendiri tak boleh pergi dekat lah. Tapi gambar tu ada dalam ni lah. Cerita. Jadi bila saya analyse tu, macam mana manusia boleh menjadi kejam terhadap manusia lain hanya kerana bangsa. So what we learn from that. So it's a new rating lah. Contoh penulisan yang, tapi saya buat joke lah. Saya buat joke, ada joke lucu sikit. Dan orang cakap tak sesuai untuk kanak-kanak. Sebab saya heran bila kita baca kan, kalau pembunuhan beramai-ramai mesti rogol. Dia tulis kat situ, kalau kau dah tak suka dengan dia, jangan rogol. Kau kuku pada dia cukup lah kan. Macam tu lah saya buat awak kan. So, lepas tu, then saya masuk lah internet. Tengok Rwanda punya website kan. They have 4G speed internet. The fastest in Africa. They want to be the IT hub. Balik kat sini genting, merangkak internet marah gila tak. Rwanda dekat benua kan, 4G speed masuk every kampung lah. So macam mana presiden boleh tukar country from totally ruined country, 3 million jadi pelarian. Eh, yang anak yatim akibat pembunuhan beramai-ramai ni almost 70,000. Sampai sekarang trauma tu tak habis lagi. Ada satu orang ni, dia total family kena bunuh, tinggal dia seorang lah. Dia je survive. So Rwanda ni is a country apa, full of horror, sadness and modern. So it's a new dimension. Then balik tu, another balik dulu Malaysia lah. Pergi pula Sudan. I have to cover 4 countries. Pergi Sudan sebab ada kawan yang jemput. Tapi Sudan another dimension pula. Sebab digovern oleh ulama. So we have 2 group of friends. Ulama friends and secular friends.
kita orang, kita tengoklah dengan pandangan mata objektif. Jangan judge orang, nilai apa berlaku di luar negara. Relate dengan in our country. Okay. Kemudian bab yang ke-6, tercerita santai-santai aja. And then tips to Africa. Okay, as cerita santai-santai aja tu cerita ni. Okay, satu bab ni adalah cross culture. Bila kita dah kahwin lama ni, ada banyak perbezaan antara Afrika dengan Malaysia yang kita raikan perbezaan itu. Misalnya, suami saya, dia makan pisang lah. First time saya tanya dia, negara awak, awak makan apa? Makan pisang. Eh, tu monyet. Jahat tak? Masa tu student kan. Eh, tu monyet. Jahat kan? Macam orang Malaysia tak makan pisang, makan juga kan? Tapi pisang tu is their superfood. Jadi kita pergi sana tu, is macam, bila kita kahwin, is macam a lot of things yang kita accept and give. Itulah saya share lah. Macam intermarriage, mixed culture, macam tu lah. Then, one thing, saya dah cerita, the good thing saya pergi Amerika tu 24 hari lah. Dalam masa 24 hari tu, saya masuk dalam Facebook dan WhatsApp je, ada sesiapa yang nak donate anything to Africa, boleh call saya. Ada orang NGO, dia call saya. Kita orang ada a lot of stationaries nak bagi. Okay lah, saya pun pergi ambil 4 tong dia bagi. Kami 4 orang boleh dapat 160 kilo. And then yeah, orang masuk duit, saya tak tahu kalau ada audit apa ya. Tapi 60,000 naik kawan saya. Can you imagine? She's like apa? Allah punya planning kan. Dengan 60,000 tu, dalam masa yang sekejap, kita orang hubungi NGO kat sana. Husband dia verified kan, nak verify NGO yang paling dipercayai, trusted. Kita boleh check dengan account kan. So, ada satu NGO ni, Muslim ni lah, nama dia Mia Mia Foundation. Mia Mia ni maksudnya seringgit. Dia kutip dari orang Islam, seringgit seminggu, which is 4 ringgit sebulan, untuk buat ular, masjid, macam-macam, toilet. So, kita orang approach Mia Mia ni and check everything, dokumen, apa. This is very trusted. Okay, we have some money. Boleh tak cari projek-projek kat Uganda? Kita orang boleh buat dalam masa 24 hari. So dia kata sebenarnya dia terima request so many from school. Nak buat bumbung, ayat tak ada, toilet. So tengok all the list, okay. Tunjuk, bring us to the nearest school dulu. So kita pergi the nearest school, tengok. Wah, sekolah so poor. Okay, sekolah ni what is the most critical? Air tak ada. Pakai pam air tau. Kita orang pergi budak-budak asrama, kecil-kecil duduk asrama kan. Pam air ni, satu grup pam air, satu grup basuhkan. So, okay, kita buat tangki air kat sini. So, what is, dia bagi 3 alternatif. Satu buat perigi, satu buat tangki air, satu buat yang dipanggil rain harvesting system. Okay, yang paling murah dan efisien dan apa semua kita orang masuk dari internet. Okay, rain harvesting system. Okay, with that 60,000, kita orang dapat 6 tong rain harvesting system, satu di masjid dan 2 tong simen dan 1 sekolah. Kita berjaya repair dia punya bumbung. Can you imagine a school without a roof? So kita orang buat bumbung tu. Sekolah tu dia sangat excited. Pagi parent orang kampung ni kumpul dari Malaysia, you know. Then okay, masa tu adalah hari dia orang beli barang lah. Okay, kami bagi duit, dia orang beli barang. We want to see. So, beli all untuk material, untuk bumbung. Then dia tunjuk all the process. Ni kita orang duduk di jalan ni, Kenya, Rwanda ni duduk. Okay, what is the latest status? Semua-semua ni update, update, update kan. Lepas tu dia siap. Ada satu macam ketua kampung lah, dia sangat excited dengan orang Malaysia ni. Dia kata, dah after how many years sekolah tak ada bumbung kan, sekarang saya bagi kat you satu land.
You ambil lah tanah ni buat wakaf juga. You ada duit from Malaysia, you come buat sekolah for Muslim. Okay, then adalah dekat tangki-tangki air tu, kita membuat kat situ logo. You have to put Malaysia logo Put Malaysia logo 31 Ogos 2016. Sempena Ogos, padahal tak capai Ogos pun. Just a remembrance lah. So kata, okay, next time you pergi FB Uganda, in case you jumpa tangki-tangki air ke, satu bumbung yang cuak Malaysia, that is from us lah. So, bila saya balik, okay, saya ambil cuti tanpa gaji 5 bulan untuk produce buku ni. Travel to Africa 1 month, saya menulis 1 bulan with all everything. Apa semua kita beli dengan soalan-soalan. I see every day. 1 month habis. Saya hantar kepada 2 reviewer. Dan 2 reviewer yang sangat bosan lah. Edit. Saya kata saya mesti keluar sebelum Disember, sebab ada pesta buku di Sogo. Itulah ada kesalahan bahasa. Okay, this is the mistake kan yang saya cerita tadi. Is okay, summary. Advantage. Now, this weakness of this book ialah sebab buku ni is rushing. Then, saya lah penulis, saya lah editor, saya lah, okay, saya sebenarnya editor di Institute of Limaki. Dan saya terlibat dengan penerbitan buku. So, jalan-jalan tu macam senang lah. Kenal order ni semua kan. Okay. Tapi buku ni, dia ni macam masak lah. Kita kena masak lama kalau dia sedap. Okay, jadi saya bila keluar tu, okay, komen yang pertama, saya tak jual kat mana-mana tau. Saya jual kat Facebook je. Saya masuk dalam, belum keluar lagi, saya masuk dalam Facebook. 500 orang pertama akan dapat harga special. So, buku saya terjual lebih kurang 400. Hanya dengan Facebook je. Lalu itu je. Saya print 1,000. Okay. Lepas tu, tak masuklah Goodreads kan? Sebab tak ada ni. Tapi Facebook hari-hari orang duduk review kan? Semalam ada orang seorang tertulis. Buku ni ada orang PM saya. Ada beberapa kesalahan ejaan. Saya kata itu saya sedari sebab saya rushing sangat-sangat. Yang kedua, dia kata tulis buku ini terlalu blunt. I mean terlalu open. Dan macam daring lah. Macam daring lah. Macam, macam tak ada filter. Kan? Dia kata kalau dapat kepada publisher mungkin akan dikurangkan. Saya contoh kan, saya kata ayam goreng depa ni hangit macam kulit depa. Dan kawan tu dia komen, sekiranya melalui publisher mungkin ayam goreng mereka tidak sesuai dengan tekak orang Malaysia. Ha. It's too blunt. Tapi sebenarnya bila saya tulis tu, bukan saya nak cakap kulit dia hangit tu resis. Dalam kepala otak saya tu, saya nak cakap macam ni. Adakah kita menggoreng ayam ikut kulit? Di Afrika, ayam goreng dia seperti kulit mereka. Di Malaysia, kita goreng pakai kunyit kan? Macam kulit kita. Orang Cina buat nasi ayam, ayam dia putih. Adakah ayam goreng ni ayam yang kita masak ikut kulit kita? Tapi saya tak tercerita yang tu, saya kata ayam goreng tu hangit seperti kulit mereka. Bila baca macam resis kan? Itulah antara kelemahan yang ni. Okay. Itulah. Mungkin kita buka satu soalan kita bertanya. Ada soalan? Tanyalah apa saja. Pernah jumpa tak pembaca yang buku ni, perspektif mereka terhadap racism berubah? Ada mereka ada cerita tak?
kena baca Goodreads lah. Sebab kira totally mengubah lah, mereducekan apa pandangan terhadap orang kulit hitam kan. Tapi macam ni lah, macam nak cerita kat awak, dia pakai buku ni juga kan. Buku ni adalah full of emotion. Sebab tu kalau perempuan baca ada menangis, ada gelap. Buku ni a lot of information. Kalau you baca, it's like open lah. Your mind open. Okay, so benda yang emosi ni, dia memberi kesedaran tau. Eh, bukan baca kan? Semalam ada satu lady PM saya. Buku tu totally mengubah pandangan saya terhadap orang kulit hitam kan. Saya kata kat dia, berhati-hati. Sebab orang Malaysia ni lupa benda eh. Bila you kata jangan racism, maksudnya you jangan merendah-rendahkan orang kulit lain ataupun different agama ataupun different bangsa atau whatever. Tapi awak kena tahu yang orang jahat tu ada juga dalam kalangan orang tu. Kan? Macam okay, oleh kerana jangan pandang orang kulit hitam tu jahat, ada orang nak scam you dalam email pun you percaya. Weh, aku ni tak boleh resis ni. Kan? Itu nama dia lupa benda eh. Ha. Ada satu perempuan ni, dia dah jumpa saya, bagi tahu dia dapat email. Kita kan semua ada dapat email kan, yang apa nak bagi duit berjuta-juta kan. Dia boleh percaya tau. Saya kata kat dia, puan ni tipu puan, puan ni tak baca Harian Metro ke? Scammer Nigerian, kulit hitam, black money, this is real. Jika no, saya dah solat istikharah, saya rasa lapang tau. Saya pun nak cakap, puan ni bodoh sungguh lah. Tapi kesabar je kan. Tapi cerita dia agak panjang, akhirnya dia buat pinjaman bank rakyat tau. Dan dia terpaksa jual kereta dia. Sekarang dia naik motor. Dia seorang perempuan yang agak berusia, single mother. Apalah, ya Allah. Cakap puan tak betul puan. Suami saya, suami dia cakap bahasa Malaysia pandai. Puan jangan percaya, ini Nigeria. Janganlah kerana kau tak resis, kau memandang semua orang sama, kau tak tahu membezakan antara orang jahat dan orang baik. Jangan lupa gendui. Yes. Satu lagi, buku ni tentang ni kan, apa intermarriage dan sebagainya kan. Okay. Ada tak perancangan buku ni diterjemahkan pula ke bahasa Uganda? Okay. Supaya dia orang tahu pula daripada perspektif dia orang kan. Yeah. Yang bahawa apa pula perasaan orang luar bila kahwin dengan mereka. Okay. Saya memang nak terjemah kan, sebab saya punya kawan ramai render kan. Saya banyak kawan warak lah macam tu kan. Sangat teringin nak baca tapi tak boleh baca macam tu lah. Memang saya terjemahkan tapi saya tunggu apa ni 3 tahun kontrak dengan Putih Press supaya saya boleh translate sendiri dan masuk ke apa Amazon ke something. Sekarang ni kalau saya translate, dia akan jatuh kepada Putih Press lah. Kan? Dia ada situ hak-hak terjemahan. Ataupun tidak approach kepada penerbit di Afrika. Kan suami puan ni memang ada ni kan, kenalan di sana. Kenapa itu dibeli oleh penerbit di Afrika? Tuan, orang Afrika ni tak baca buku kan? Saya pergi cari library pun memang terlakor gila. Buku kedai buku pun tak ada. Kan? Saya memang balik tu, saya memang dalam cerita, saya pergi library. Saya memang nak cari folk story kan? Saya kata saya nak cari folk story ni, saya nak rewrite balik. Kan kita macam kecil-kecil kita suka baca apa? Cerita legenda apa? Austria, you know. Cerita legenda Afrika pun ada kan? Mesti menarik saya kata kan. So memang saya pergi library tu memang nak cari buku tu. Saya nak cari culture, kan? Istiadat apa semua yang original tau. Dia pun sekarang ni dah very western. You will not believe. Dia orang disco everywhere. Tengok, sekejut tengok kakak Ipah semua rambut dia. Cerita yang pakai tudung ni. Haa, macam tu lah. Okay, jadinya cerita pasal apa ni, nak translate kan. Saya rasa siapa nak beli buku ni.
Tapi hari tu saya present dekat apa nama writers community yang dekat bazaar tu, siapa nama? Lady tu yang Mak Sali. Tina Isaac. Ha? Sharon Bakar. Ada seorang lagi. Sharon Bakar. Saya, masa tu dia pun jemput saya, ni kan, buat book review ni kan. Apa yang putih kan, kan? Dia pun punya interested lah nak ni kan. Dia kata, can you translate for us in English kan? Saya kata, ni future project lah. Husband dia kata, very good to translate, tapi ada things yang you kena modify sikit lah. Macam tu lah. Sebab isu intermarriage ni very interesting. Yeah. Especially in English. You should target for Frankfurt. Macam ni. Ada benda dalam ni sangat lucu yang tak boleh ditranslate. Itu yang saya punya masalah. Yeah, tapi yeah, it's your call. Sebenarnya, itulah macam Cik Asli kata. Thank you. Kita nampak di mana kita boleh bawa. Peranan kau tahu pula. Itu kerja kami. Okay, saya bagi contoh lah. Cerita ni macam lucu sikit, minta maaf. Bila saya kahwin, jiran-jiran bombastik lah tajuk dia. Tanya saya. Jiran-jiran bombastik tanya, ular dia besar. Awak. Awak nak tuan? That is very international. Saya belum kedah tau. Saya from Kedah kan. So yang tanya ni cakap pasal Kedah lah kan. Ulak dia besar tak? So saya jawab apa dalam buku ni? Celaka betul titik. Kecil ke besar bukan boleh buat peniaga. How to translate that into English? Dia bila English version dia boleh edited. Maknanya you can draw or add. It's a copyright punya issue. Yelah, tapi maksudnya that ular to translate to what? Snake. Yeah. Okay. So that is a, that's why this book I said very, very funny. You akan gelak, ada orang gelak tu. Okay. Saya menulis sambil gelak sebab apa tau. Peristiwa-peristiwa bodoh pergi ke Afrika. Contohnya kan, kat sana toilet very teruk. So every time saya pergi toilet, saya akan buat macam ninja lah. So tajuk dia ninja tandas. Kan? Saya bubur perfume kat situ, cik siap lah poket kan. Bila nak pergi tandas je. Kan? Bila pergi sampai rumah sedara, very deep kat kampung lah. Lepas tu rasa nak buang air kan. Cakap dengan apa, lama tu go to the toilet lah. Cakap dengan tu dia bagi satu tong air, dia orang tak ada air. Jadi air ni siap lah tong banyak. Tong ni kena pergi jalan kaki mu. Jauh mana datang dari sungai ke apa kan. Siapa bawa tong tu pergi belakang rumah. Dia kata behind. Pergi belakang tengok pokok pisang semua kan. Mana ni tandas ni. Tengok macam kita okay, zaman mak bawa kita 60-an kan. Ada macam batu kecil tau. Simen lah macam kecil lah. Kecil sikit pada ni kan. Ini tu kan. Lepas tu macam ada pokok sikit lah. Tapi jarang-jarang pokok tu kan. Saya duduk fikir macam mana aku nak terkencing. Sorry lah. Very blunt kan. That's why I speak like this kan. Baru nak duduk kan. Nampak satu lelaki datang. Dia pegang kain. Terburai-burai nak terbirok kot kan. Saya tu. Nampak dia. Pegang kain. Dia nampak saya. Ninja mana kan? Berlaku peristiwa sangat melucu kan? Dia tengok saya tengok dia. Tapi dia tak kenal lah muka saya lepas saya tutup kan. Lepas tu, ish tak jadi. Dia pun lari ke tu kan. Saya masuk dalam rumah, saya buang kan tu kan. Saya duduk kan. Tengok-tengok dia masuk. Dia masuk kan. Berlakulah pandang, memandang kan. Tapi tak boleh gelak. Dia tengok saya tengok dia. Dia agaknya dia orang tahu. Oh, dia ni yang tutup muka tadi. Saya pula. Oh, tuan rumah rupanya. So, kalau baca buku tu, dia kan lucu gila. Banyak benda lucu-lucu lah. Okay. Ada lagi tak? Tak ada. Saya cukup. Sampai saya sajalah. Dan sebenarnya 20 minit tak cukup sebenarnya untuk mengundas buku yang saya sangat menarik lah. Dan mungkin kalau ada yang nak
kalau yang di sebab kita punya pulak sebenarnya. So mungkin kalau dapat buku ni kat mana? Okey, buku ni dari mana-mana kedai buku ada. Harganya RM15 saja. Yang ni hanya beli daripada saya, masuk dalam Facebook saya Jamilah Jaafar. Kalau nak beli hari ni saya ada 10 saya bawa, saya boleh bagi RM40 saja. Boleh je bagi RM35 hari ni. Macam tu lah, RM35. Kalau dia menonton yang nak dapatkan yang buku ini, okay. Buku yang ni? Just terus contact melalui Facebook lah. Ha, atau PM saya lah. PM dekat Jamilah Jaafar. Yang ni pun 07-244-8837 saya. Okay, terima kasih kecikan kepada Dr. Jamilah. Kita berkesan kepada lagi, terima kasih juga pada rekan-rekan yang hadir. Terima kasih banyak. Okay.